Milah ni maksud dia agama ataupun jalan. Ibrahim ni Ibrahim lah, referring tu Nabi Ibrahim AS. Kalau kita baca Quran, ada ayat kita jumpa Millata Ibrahim Hanifa, tu maksudnya agama Ibrahim dan agama Hanif. So, officially Millah Ibrahim difatwakan sesat pada 17 September 2015 dan Jabatan Mufti Selangor ada senaraikanlah apa benda 14 perkara kenapa ajaran ini difatwakan sebagai sesat. Pada Millah Ibrahim ni, Islam itu dah tak ada dah bila mana Khulafa' Rashidin yang 4 tu tak ada. Okay, drop je Khulafa' Rashidin yang 4, dah tak ada dah agama Islam di pandangan ataupun di pendirian Millah Ibrahim ni. Mula-mula sekali Millah Ibrahim ni dikeluarkan ataupun beranak kan waktu 2007 di Indonesia. Millah Ibrahim ni tak semayang 5 waktu lah. Tak semayang 5 waktu, tak solat Jumaat. Tetapi mereka ni bukan tak solat langsung. Mereka solat waktu malam sahaja. Dan yang lebih pelik ni ialah di solat waktu malam. Dan solat kita dalam bahasa Arab kan, solat dia bahasa Arab tu translate jadi bahasa Melayu. Maksudnya doa iftitah dia, Al-Fatihah dia tu tukarlah kepada terjemahan bahasa Melayu. Wow, rare. Ini sungguh rare sebenarnya. Jadi mereka ni ada buat sistem wang taubat. Kalau nak bertaubat tu kena bayar. Kalau dalam Islam nak bertaubat, taubatlah. Astaghfirullah, taubatlah kan. Tapi tak, untuk Millah Ibrahim nak taubat kena bayar. Oh, mahal juga harga taubat ni. Millah Ibrahim ni dia ada perkadiran, sistem perkadiran yang pada saya agak tersusun juga sebenarnya. Perkadiran ni bahasa jemaah lah, bahasa orang yang biasa dengan istilah-istilah Arab. Tetapi bahasa mudahnya ialah recruitment, macam MLM. Tapi dia ada lah sistem di sini, dia start dengan bawah sekali macam piramid tu. Bawah sekali tu ada ahli baru. Kalau naik level dia akan jadi pendamping. Kalau naik lagi dia akan jadi wakil rasul. Dan yang paling tinggi sekali ialah rasul baru. Bayangkan rasul baru. Dah tak ada dah rasul lama, rasul baru je pada dia orang. Depa ni percaya Nabi Muhammad tu bukan rasul terakhir sebenarnya, okey. Maksudnya bila dia percaya ada rasul baru, dia percayalah lepas Nabi ada orang lain. Boleh lagi kita appoint pula orang lain untuk jadi rasul baru tu. Macam tu kepercayaan dia orang. Modus operandi Millah Ibrahim ni kita jangan buat mainlah sebab power juga kan. Sebab dia menghampiri cara dia tu ikut fasa dan konsep zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia start dengan fasa sir. Sir ni maksudnya fasa kerahsiaan. Ingat tak waktu zaman Nabi ada waktu Nabi pergi rumah Al-Arqam min Abi Al-Aqam tu, rahsia bla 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 tu, itulah dia tiru konsep sebegitu. Ada zaman fasa rahsia, kemudian ada fasa al-jahar, fasa kita membuka kepada orang lain tentang keimanan kita. Macam tu jugalah Millah Ibrahim letak. Kemudian ada fasa hijrah kan, Nabi berhijrah lepas dah buka keimanan Nabi kepada kota Mekah tu, Nabi berhijrah ke Madinah. Kemudian lepas fasa hijrah tu dia ada fasa jihad qital. Jihad qital ni maksudnya jihad yang melawan, berperang ni lah. Lepas Nabi berhijrah ke Madinah, ada banyak siri peperangan, mula dengan Badar, Uhud, Khandaq dan sebagainya. Dia tiru benda yang sama, dia apply, dia pun ada fasa qital tu juga. Lepas fasa qital ada fasa pemerintahan tersendiri. Nabi dekat Madinah tu ada pemerintahan Nabi sendiri, Nabi sebagai ketua negara kepada Madinah. Dan ultimate, kemuncak kepada semua fasa ni ialah fasa daulah Islamiyah. Daulah ataupun negara Islam. Tapi pengikut ajaran Millah Ibrahim ni bila dia nak sebar luas ke agama ni, dia tak pakailah Millah Ibrahim, kelas Millah Ibrahim, dia tak pakai macam tu. Dia pakai kelas-kelas pengajian agama, kelas-kelas Al-Quran. Dalam kelas mereka ni akan ada indoktrinasi terhadap pendirian ataupun pengajian Millah Ibrahim, sama ada dalam bentuk fizikal ataupun online sekali. Jadi dalam waktu kita ni nak belajar agama, hati-hati juga sebenarnya. Kalaulah kita jumpa kriteria ataupun ciri-ciri yang kita dah sebutkan tadi tentang Millah Ibrahim ni, sebaiknya perhatikan dan teliti adakah ia sama dengan Millah Ibrahim, dan jauhilah apa-apa ciri yang menjadikan kita sesat dan terkeluar daripada landasan agama Islam.